Kami menjemput anda ke DronEco Talk. Anjuran MDCoCI, Malaysia Drone Chamber of Commerce, Industry also known as Dewan Perniagaan Drone Perdagangan Industri Malaysia. Disokong oleh KTDMB, Koperasi Teknologi Drone Malaysia Berhad, KTDMB, juga dikenali sebagai Malaysia Drone Technology Cooperative Limited, MDCoCI. Nasihat Teknologi HLSE Drone Malaysia. Taja oleh dari Berhad. Dalam perkembangan dunia teknologi yang bergerak pantas ini, pembangunan teknologi berlaku setiap hari, merentasi semua sektor. Hari ini kita berada di ambang revolusi teknologi yang menjanjikan untuk mengubah fabrik kewujudan harian kita. Bayangkan dunia di mana drone merevolusikan kehidupan seharian kita dengan penyelesaian yang lebih cekap dan berkesan. Drone ditambah dengan kepintaran buatan iaitu AI, bersedia untuk mentakrifkan semula cara kita bekerja dan berinteraksi. Drone mengubah kecekapan pekerjaan secara drastik dalam setiap sektor. Dalam rancangan Temu Bual Bicara DronEco ini, kita akan membincangkan setiap topik 1 jam. Jumlah 100 topik yang akan diberikan oleh pakar dari seluruh dunia. 7 bahasa berbeza dengan 1 bahasa setiap hari. Kami akan berhubung dan bekerjasama dengan ekosistem ekonomi drone. Dari drone autonomi kepada etika AI, daripada aplikasi industri kepada inovasi futuristik, sertai kami sambil kita menyelami dunia teknologi dengan pemimpin seperti Elan Jovan Tanggavilo pada drone, AI sudah membentuk semula semua industri, Rajesh Krishnan pada automobil drone, Dr. Brian on delivery drone, Datuk Haji Abdul Rahim Haji Abdullah on digitalisation drone AI, dan ramai lagi. Mari kita tetapkan ekosistem drone global untuk dunia yang cekap. Terima kasih semua atas kerjasama anda.